Okay, hai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Lin Z dari SK Gopeng, Taman Gopeng Baru. Alhamdulillah dapat lagi kita berjumpa pada kali ini bersama slot bersama saya jom belajar bersama Cikgu Lin Z. So, terlebih dahulu saya ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada anda yang tanpa jemu-jemu menyokong channel Simply Being Lin Z. Okay, sudi-sudikan tonton semua perkongsian Cikgu dan sekiranya anda rasa perkongsian Cikgu itu menarik, bermanfaat, sudi-sudikanlah tekan butang. Tinggalkan komen anda supaya cikgu tahu anda pernah datang singgah ke channel ini, dan sekiranya anda rasa ia menarik, bermanfaat untuk anda, layak untuk anda tekan butang merah itu, sila tekankan butang merah itu sebagai tanda sokongan anda kepada saya ataupun sebagai tanda terima kasih anda kepada saya. Dan samping itu, sudi-sudikanlah share, tekan butang share dan kongsikannya dengan rakan-rakan anda yang lain. Okey, jadi hari ini kita nak belajar apa agaknya ya? Okey, hari ini kita belajar santai-santai saja dengan Cikgu Lin Zai. Hari ini kita nak belajar bijak penulisan, kaedah saya ataupun kaedah bagaimana cikgu ajar anak-anak murid cikgu, cara mudah, cara langkah demi langkah. Okey, mungkin bagi murid yang agak tahu nak bina ayat tapi agak macam nak susun ayat tu agak sukar. Okey, memang sangat sukar bagi khusus murid-murid yang tak pasti berbahasa Melayu. Maksud cikgu, kita bertutur boleh, kita nak bertutur dalam bahasa Melayu, tapi bila kita nak menulis tu kadang-kadang alamak, macam mana nak tulis ya, nak gunakan perkataan yang bagaimana ya. Okey, so jangan risau, kita belajar sama-sama. Sekiranya ada sekiranya ada yang tak faham, anda boleh typekan di ruangan komen, nanti cikgu akan baca. Okey, so jom kita mulakan hari ini bijak penulisan. Okey, bijak penulisan, penulisan bahagian A. Okey, terdahulu anda sebagai calon calon peperiksaan perlu memahami kehendak soalan, iaitu membina 5 ayat yang lengkap. Okey, baca dahulu soalan, apa agak yang soalan yang nak kan? Kalau anda dah faham, okey, apa 5 ayat-ayat yang lengkap tu macam mana? Okey, kita tengokkan dulu. Sebelum membina ayat, murid perlu memahami dan sebaik-baiknya garisi kata kunci soalan yang dikemukakan untuk mengelakkan kekeliruan. Kena tengok okey, sama ada perlu nyatakan aktiviti dalam gambar ke ataupun apa yang orang dalam gambar tu perlu lakukan, okey, cara-caranya ke, kaedahnya ke, ataupun apa yang bersesuaian pada dalam gambar. Okey, dengan cara ini murid dapat membina ayat yang tepat atau bersesuaian dengan kehendak grafik. Okey, seterusnya, okey, kena faham dan nampak gambar dan nampak apa orang dalam gambar tu sedang buat. Okey, jadi macam mana kita nak mula tulis ayat tu? Okey, tulis ayat lengkap pada setiap gambar. Maksudnya tulis satu ayat yang lengkap setiap gambar. Okey, nak tengok ada gambar, mesti ada gambar orang. Kalau 10 orang, 5 orang, 4 orang, anda kena tengok apa orang dalam gambar. Okey, katanya ada aktiviti bertoroyong kan, apa orang dalam gambar tu sedang buat. Okey, tulis 5 ayat yang lengkap berdasarkan gambar, yang asal keseluruhan gambar tu anda boleh pilih apa yang anda nampak, asalkan apa perbuatannya atau aktiviti ni memang hanya dalam gambar. Jangan tulis yang tak ada dalam gambar, yang tak ada, yang anda tak nampak. Okey, tulis 5 ayat yang lengkap tentang aktiviti dalam gambar. Ini yang kak, yang cikgu cakap tadi, kalau gotong-royong, mestilah apa secara relevannya aktiviti yang terdapat dalam gambar, aktiviti gotong-royong kan. Okey, tulis 5 ayat tentang suasana dalam gambar. Adakah orang tu gembira, adakah orang berbual nampak muka sedih ke, kanak-kanak yang bermain tu bagaimana suasananya. Okey, kalau suasana hari raya, anda gambarkan. Okey, tulis 5 ayat yang lengkap tentang cara-cara atau langkah-langkah yang terdapat dalam gambar. Ya, okey, ini khusus. Contohnya ada gambar grafik, tulis atau tentang cara-cara menjadi pelajar cemerlang. Okey, apa? Tulis 5 ayat tentang bagaimana menghasilkan bekas recycle, apa bekas kita, bekas meletakkan pensel kita semula. Jadi ada langkah-langkah dalam gambar. Okey, seterusnya, ayat, setiap ayat mestilah mempunyai subjek,
predikat dan perluasan, iaitu subjek orang yang dalam orang dalam gambar. Okey, so predikat apa dia buat? Okey, kata apa orang dalam gambar tu sedang buat perbuatan dia. Okey, dan perluasan tu buat di mana, mengapa? Okey, tanda anda apa perlukan kata tanya untuk melengkapkan atau menghasilkan perluasan. Okey, setelah selesai bina 5 ayat, anda kehendaki semak. Ini penting. Okey, ramai murid-murid kita dah buat dah nak semak, nak siap cepat. Okey, kan nampak kan? Kawan dah siap, dia pun nak siap. Okey, suka cikgu ingatkan di sini, biar lambat janji betul, tapi lambat dalam masa yang diberikan. Okey, buat cepat-cepat-cepat, tiba-tiba salah. Okey, itu cikgu tak berapa galakkan murid-murid ya. Maksudnya dah buat semak soalan apa jawapan. Okey, kita tengok apa yang perlu anda semak. Okey, semak tanda baca. Selalunya tanda baca ni titik lah yang paling memang perlu selalu murid-murid tak buat. Okey, titik, tak letakkan titik ataupun noktah di hujung ayat itu. Ejaan, ejaan selalu sangat murid-murid sering menggugurkan perkataan, ataupun selalu kita ni murid-murid keliru dengan bahasa WhatsApp, kan, keliru dengan perkataan English, kan. Okey, so jadi kenal pasti. Okey, television ke, so kenal pasti. Okey, struktur ayat betul tak? Imbuhan yang betul. Okey, kata kecil bagaimana? Bernyanyi ke, menyanyi ke, okey, bermain ke, memahin ke. Okey, kena pasti. Okey, biasakan yang betul, betulkan yang biasa. Okey, struktur ayat tu mestilah betul, lengkap. Ayat majmuk. Okey, kita kena nampakkan ayat tunggal, kan? Letakkan struktur ayat yang tersusun. Okey, selepas subjek, predikat, perluasan, kalau ada kata hubung, letakkan kata hubung yang betul. Okey, kosa kata. So, kena pasti kosa kata yang sesuai lah pada perkataan tu, pada ayat yang anda buat tu. Okey, baiklah. So, kita sama belajar tentang bagaimana cara mudah untuk membina ayat bahagian A. Okey? Okey, di sini langkah-langkah pembinaan ayat. Okey, so langkah pertama, menulis kata nama dan kata kerja berdasarkan bahan rangsangan yang disediakan. Okey, bahan rangsangan yang biasa biasa diberikan semasa peperiksaan selalunya gambar. Okey, gambar grafik, okey, rajah ataupun jadual. Okey, bergantung pada soalan yang diberikan, anda kena pasti. Okey, berdasarkan pada bahan rangsangan yang anda lihat sini, ada gambar di sebelah kanan sana, ada gambar seorang budak. Budak lelaki ke, budak perempuan ke, orang dewasa ke. Okey, kita nampak kat sini ada dalam kotak itu kata nama dan kata kerja. Kata nama seperti yang anda lihat, kanak-kanak lelaki, nama kanak-kanak. Kalau boleh tak namakan Abu, Amir, Ali, kan? Kita namakan untuk murid yang kurang pasti, anda boleh letakkan nama. Kalau anda nampak bahan rangsangan itu ataupun gambar itu seorang murid, seorang budak perempuan, anda boleh namakan saja Salbiah. Okey, Salbiah ke, Salmah ke, Cikgu Linzat ke, kan? Okey, so apa yang anda nampak, kata nama, agar anda nampak basikal dekat situ, ada nampak rumah, apa yang anda nampak, baldi, kan? Okey, kain tuala, anda boleh nampak. So, kata kerjanya adalah apa benda, apakah kata kerja itu? Okey, perkataan mudah faham, okey, yang selalu cikgu jelaskan kepada murid-murid cikgu, kata kerja itu ialah pekerjaan ataupun apa orang dalam gambar sedang buat. Apa perbuatan dia punya kata kerja. Macam pegang pada kita punya main, cikgu selalu pegang. Okey, walaupun cikgu ajar anak-anak cikgu lah. Okey, cikgu kata apa orang dalam gambar tu sedang buat. Orang tu sedang buat apa? Budak tu sedang buat apa dalam gambar? Okey, kita nampak memberus. Okey, memberus. Ada nampak berus. Kalau ada gambar berus, mesti ada sedang memberus. Memberus apa? Okey, membasuh. Orang dalam gambar tu sedang membasuh. Okey, mengelap. Okey, so kita nampak kat situ perbuatan. Mungkin dalam gambar tu kita nampak, okey, Abu memberus. Memberus apa? Menggunakan apa? Okey, membasuh. Okey, dia sedang buat apa? Kadang kita tanya diri anda, apa orang dalam gambar sedang buat, murid-murid?
Okay, nyatakan apa yang anda nampak sahaja anda kena berikan perbuatan ataupun kata kerja yang anda nampak dalam dalam gambar. Yang tak nampak tu jangan letak. Okay, kebarangkalian anda salah tu besar sekiranya anda letak dalam bina ayat tu kan. Okay, so elakkan. So hanya tuliskan apa kata kerja yang terdapat dalam gambar dan nampak. Okey, seterusnya, langkah dua, okey, menulis subjek. Okey, subjek yang cikgu cakap tu maksudnya orang dalam gambar ataupun benda dalam gambar, kata kerja, okey, perbuatan orang, okey, kita nampak objek. Perbuatan tu katalah minum, minum apa? Okey, objek itulah maksudnya apa, benda. Okey, so perluasan mengapa, di mana, bagaimana, bila. Okey, cikgu selalu pegang S, subjek, K, kata kerja, O, objek, P, perluasan. Okey, subjek apa, siapa dalam gambar? Apa dalam gambar? Siapa dalam gambar? Selalunya orang ataupun benda. Okey, kata kerja. Oh, okey, subjek tadi buat apa? Okey. Okey, objek tadi dia buat apa? Pegang tu pegang apa? Apa benda? Okey. So kita nampak kat sini ya, SKOP. Sebenarnya ramai ya orang ada banyak formula. Okey, bagi murid yang agak susah nak ingat, boleh gunakan formula ni. Bagi yang dah biasa tulis tu, anda boleh teruskan saja menggunakan apa juga kaedah yang anda suka ataupun mudah untuk anda tulis. Okey, seterusnya langkah ketiga, memasukkan penerangan sama ada bagi subjek ataupun predikat. Yang inilah penerangan tadi, iaitu predikat tadi, kata kerja, okey. P tu, okey, katakanlah, okey, saya, Cikgu Falina, buat apa? Sedang mengajar, mengajar apa? Bahasa apa bahasa Melayu di mana? Di rumahnya. Dengan apa? Ya, dengan penuh semangat. Macam tu ni. Terus satu-satu, siapa? Dia buat apa? Apa yang dia buat tu? Kata kerja mengajar, mengajar apa? Bahasa Melayu di mana? Dan apa perasaan dia? Okey, ataupun cara-cara. Teruskan. Okey, so langkah keempat, menyemak sistem bahasa yang macam cikgu cakap tadi, awal-awal tadi, ejaan, imbuhan, contoh ayat, tanda baca dan kosakata. Penting, jangan abaikan ya. Anda dah tulis-tulis-tulis tapi tak ada titik, kan rugi. Okey, faham ya? Okey, seterusnya, okey, inilah dia bahan rangsangan yang biasa, okey, biasa diberikan pada bahagian A. Selalunya ada gambar aktiviti. Okey, kita tengok kena. Okey, seperti anda nampak, cikgu nampak ni, cikgu beri aktiviti apa? Kita nampak ada orang, okay, dalam bulatan tu ada orang mengecat, ada orang menanam, kan? Ini aktiviti di mana? Baca, anda lihat mata kita diarahkan melihat, melihat gambar keseluruhannya. Okay, lihat pada gambar semua tu, gambar ni dekat mana? Siapa? Apakah tulisan yang anda nampak? Okay, faham ya? Okay, kita nampak ada cikgu bulat-bulat ni sebab kita cikgu pilih kita akan belajar hari ni. Yang bulat-bulat tu tanya apa kita nak belajar hari ni, apa aktiviti. Okay, kita tengok ni. Okay, contoh satu. Okay, ini penting. Contoh satu, tulis 5 ayat yang lengkap tentang aktiviti dalam gambar di bawah. Okey, tengok gambar. Gambar dia. Gambar apa? Okey, kita nampak kata nama. Kat sini mudah. Cikgu hanya namakan saja orang dalam gambar. Senang, mudah. Okey, kata nama. Kata nama khas ke apa kan? Okey, kat sini kalau ada nampak, beri nama. Ada orang, berapa ramai cikgu bulatkan. Okey, kata kerja ialah perbuatan orang dalam gambar. Faham ya? Apa orang gambar tu sedang buat? Okey, kita tengok. Encik pertama, Encik Azman. Encik Azman yang mana satu? Okey, katakan sini. Encik Azman, dia sedang buat apa tu? Okey, okay, kita boleh nampak kata kerja yang cikgu cadangkan di sini. Mengecat. Okey, kita kena pasti perbuatan Encik Azman, dia mengecat. Ada murid yang kata memegang. Okey, boleh juga dikira boleh, tak ada masalah. Apa perbuatan yang anda rasa sesuai? Okey, sesuai dalam gambar, anda boleh nyatakan, anda boleh tuliskan. Okey, itu yang maksudnya kita bulat. Bila kamu bulat tu, kamu dah tahu, oh ini yang pertama dah ada. Okey, yang kedua, Puan Ani. Puan Ani yang mana satu? Okey, Puan Ani, cikgu beri nama. Watak yang di bawah tu ialah Puan Ani. Bagi cikgu, Puan Ani ni sedang buat apa? Okey, kita tengok kat sini. Puan Ani, okey, Puan Ani sedang menanam.
Okey, kita nampak dia nanam. Okey, okay, menanam lah. Okey, ada dua. Kita boleh pilih dua lah. Cikgu selesa dengan wanita bertudung tu. Cikgu pilih lah yang wanita bertudung. Okey, kita boleh letak kalau anda rasa yang gambar yang sebelah, anda boleh nyatakan yang sebelah. Okey. So, Ali. Ali yang mana satu? Okey, cikgu kata Ali. Ali yang di belakang tu. Dia sedang buat apa tu? Dia sedang buat apa tu? Okey, bagi cikgu, bagi pendapat cikgu, Ali sedang membuang. Kan dia sedang pegang kan. Bagi cikgu mungkin itu dalam ada satu tong besar ataupun tempat bekas kan, bekas untuk membuang. Okey, membuang apa? Nanti kita buat. Okey, kita bincangkan selepas ini. Okey, selalunya keadaan ini adalah aktiviti apa? Aktiviti gotong royong kan. Jadi membuang apa? Mestilah membuang sampah, okey, membuang beg plastik kotor ke, ke terpulang pada anda selagi benda aktiviti dalam gambar relevan pada pandangan anda dan pada pandangan ke, orang kata kebiasaannya orang nampak aktiviti ni dekat mana, okey. So Pak Samad, Pak Samad yang mana satu? Okey, bagi cikgu Pak Samad tu di hujung tu. Pak Samad sedang buat apa tu? Dia macam menolak sesuatu kan. Okey, menolak apa tu? Menolak mesin kan. Jadi buat apakah apa kata kerja Pak Samad? Pak Samad sedang buat apa? Okey, bagi pendapat Pak Cikgu, Pak Samad sedang memotong. Memotong apa? Kita nampak nampak gayanya rumput tu, rumput tu panjang kan. Memotong apa? Memotong rumput. Dan seterusnya Ahmad. Yang mana satu Ahmad? Okey, cikgu namakan individu ini ialah Ahmad. Anak Ahmad sedang buat apa? Ahmad sedang mencuci. Mencuci apa tu? Kita tengok agaknya sedang tunduk mencuci longkang kan. Membersihkan longkang pun boleh, mencuci longkang pun boleh. Katakannya yang sinonim, yang lebih kurang sama, tak ada masalah. Selagi relevan pada gambar ataupun relevan aktiviti yang dilakukan pada gambar itu betul, anda boleh tuliskan selagi ia berkaitan dengan pada gambar yang bahan rangsangan yang diberikan. Okey, sekarang kita mula bina. Okey, subjek tadi siapa kita tahu? Cik Azman. Cik Azman buat apa? Dia mengecat. Okey, so apa? Objek apa yang dibuat? Dan perluasan. Kita tengok Encik Azman. So, cikgu cadangkan dekat sini. Okey, Encik Azman mengecat dinding orang ramai supaya kelihatan ceria. Nampak? Objek apa? Dia mengecat apa? Encik Azman ni mengecat dinding orang ramai. Ada tak tulis dalam tadi? Pada gambar tadi. Dinding orang ramai. Kan kita nampak tadi tulis Dewan Orang Ramai kan? Okey, jadi itu salah satu jugalah. Anda boleh letakkan. Okey, so Dewan Orang Ramai ke di tepi bangunan ke sebuah rumah ke, tak ada masalah. Sekali selagi dia berkaitan pada bahan rangsangan, tak ada masalah. Okey, jadi saya ulang, Encik Azman mengecat dinding orang ramai supaya kelihatan ceria. Apa sebab Encik Azman cat bangunan tu? Anda nyatakanlah. Okey, anda nyatakan so kat situ dia, supaya kelihatan ceria. Kita perbuatan mengecat tu mesti nampak cantik kan. Okey, Puan Ani, Puan Ani menanam. Menanam apa tadi pada gambar? Yang cikgu ingat menanam bunga kan? Okey, kita tengok sini. Puan Ani menanam pokok bunga. Jadi pokok bunga kenapa? Okey, agar halaman dewan orang ramai kelihatan cantik. Okey, ini kata yang kukuh lah kan. Okey, kita tanam bunga agar persekitaran rumah. Okey, Puan Ani menanam pokok bunga agar halaman dewan orang ramai kelihatan cantik. Kalau anda boleh tak buat nak kata supaya ceria cikgu sama? Betul, boleh tak letak supaya dewan orang ramai kelihatan ceria? Tak ada masalah selagi berkaitan. Okey, sebab kata kerja dia lain. Okey, kata kerja dia tak sama, tapi digalakkan murid-murid semua letakkan perluasan yang berbeza dengan ayat yang pertama. Okey, seterusnya Ali membuang sampah. Buang sampah kan, membuang sampah di mana? Di mana Ali buang? Ke dalam tong sampah. Kenapa Ali buang sampah? Bagi memastikan kebersihan dewan orang ramai terjaga. Boleh tak letak ke dalam tong sampah agar agar dewan orang ramai bersih? Tak ada masalah. Okey, selagi suka cikgu ingatkan ni, selagi ia berkaitan dengan bahan rangsangan, anda boleh nyatakan pendapat anda. Okey, perluasan tu yang penting dia tanya mengapa? Kenapa dia nak buang sampah? Okey, dia buang sampah dekat mana? Okey, bila semasa gotong royong kan, Ali membuang sampah ke dalam tong sampah semasa aktiviti gotong royong dijalankan. Tak ada masalah. Okey, berkaitan dengan bahan rangsangan yang diberikan. Okey, keempat,
Pak Samad memotong. Memotong apa? Bukan memotong kuku ke? Kalau anda nampak Pak Samad sedang memotong kuku, tak ada masalah. Anda boleh letakkan saja. So, kat sini, objek dia memotong apa? Rumput yang panjang. Okey. Okey, kat sini Pak Samad memotong rumput yang panjang menggunakan mesin pemotong rumput. Boleh tak kata memesin rumput, menggunakan mesin? Boleh, tak ada masalah. Tapi lebih cantik, lebih lengkap, iaitu mesin pemotong rumput. Okey, kenapa? Boleh tak tambah lagi? Memotong rumput yang panjang menggunakan mesin pemotong rumput supaya apa? Supaya dewan orang ramai kelihatan kelihatan ceria. Okey kan? Tak ada masalah. Okey, anda boleh tambah, tapi berhati-hati tentang berhati-hati dengan struktur ayat. Takut nanti lagi panjang tu anda menggunakan penggunaan kata hubung yang berulang-ulang kan? Okey. Seterusnya, Ahmad mencuci. Mencuci apa? Mencuci longkang agar tidak tersumbat. Okey, ataupun boleh Ahmad mencuci longkang yang apa? Dipenuhi lumut supaya bersih. Tak ada masalah. Okey, faham ya kat sini? Okey. So seterusnya di sini ada latihan. Anda boleh nampak kat sini. Okey, cikgu dah berikan 5. Okey, 5 subjek dan 5 predikat ataupun kata kerja. So dekat sini anda boleh sama-sama dengan rakan-rakan anda nanti siapkan ataupun lengkapkan ayat ini berdasarkan gambar yang diberikan. Okey, di mana anda boleh dapatkan soalan ini? Anda boleh ke description di bawah nanti. Okey, klikkan pada link ataupun tulisan yang berwarna biru nanti di description, anda dapatkan soalan ataupun anda boleh dapatkan soalan latihan membina ayat. Okey, cikgu akan berhadiahkan anda semua. Okey, terima kasih kepada anda yang sudi menonton hingga habis pembelajaran pada hari ini. So di description nanti cikgu akan berikan soalan ini dalam bentuk Google Form. Okey, so ada anda jawab. Okey, so anda boleh klikkan pada jawapan yang diberikan sebagai rujukan anda, sebagai tanda betul ke jawapan ni. Okey, cara itu maksudnya adalah cadangan, jawapan cadangan cikgu. Okey, so anda boleh dapatkan soalan latihan ini dalam bentuk Google Form dan juga berserta jawapan sebagai panduan anda menjawab soalan bahagian A penulisan. Okey, iaitu bina 5 ayat berdasarkan bahan rangsangan yang diberikan. Okey, so terima kasih kepada anda yang sudi menonton ataupun singgah ke channel saya. Okey, so sudi-sudikan anda tonton semua kursen cikgu. Ada juga cikgu sediakan tutorial bagaimana menghasilkan ataupun menggunakan software, aplikasi sebagai pemudah cara anda untuk berkongsi minat anda, berkongsi ilmu anda kepada rakan-rakan anda yang lain. Okey, so dengan itu sahaja perkongsian cikgu pada hari ini. Nantikan perkongsian cikgu yang cikgu akan kongsikan dengan anda nanti. So bagi cikgu, hidup berilmu dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Assalamualaikum dan bye.